Ủa ăn cơm bà? Lăn cơm tụi mỡ. Đi lên nhá. Đi lên cái nát này. Ê, nó, trái đi ạ ta nhỉ. Cái anh chắc cứ bụi tua ta, trái đi ạ gì. Ese bilang dia ni pak. Kumpul nama apa? Eluai ni. Bolehlah, kema ini macam boleh ke? Okey ya? Selam tua lagi tak? Emak dah? Emak dah sepi? Budok malu lah. Budok malu. Ikan masian di ni boleh ikan masian? Makit pasar. Makit pasar. Kampung. Apa? So kampung atau hutan dah? Masih ada di. Kajian kapal. Banyak budok malu. Hujan hari. Hujan. Keramnya hari ai kru kita tahu dulu sudah bisa kau tahu.